Tunku Ismail tak henti bekerja di belakang tabir demi Malaysia. FAM tak terbabit palsukan dokumen. Sebelum kita mulai bahas lebih dalam Tunku Ismail tak henti bekerja di belakang tabir tentang kes tujuh pemain warisan demi Malaysia serta klarifikasi FAM tak terbabit palsukan dokumen, saya ingatkan untuk klik tombol subscribe dan nyalakan notifikasi biar anda tak ketinggalan update berita bola paling hot di kanal ini. Kita langsung bahas. DYAM Tunku Ismail Pemangku Sultan Johor tak pernah berhenti bekerja di belakang tabir demi menaikkan nama bola sepak Malaysia ke pentas dunia ujar Sergio Aguero dalam satu hantaran di laman media sosial milik beliau. Baginda mula menggerakkan revolusi Harimau Melaya pada awal tahun ini dengan membawa masuk Ketua Jurulatih Peter Sklamoski dan Ketua Pegawai Eksekutif CEO Rob Friend dalam usaha memastikan pasukan negara berada di tahap terbaik. Selain itu, Tunku Ismail turut menjadi individu penting dalam menyediakan fasiliti terbaik untuk pasukan Harimau Melaya sebagai persiapan membentuk skuad yang ampuh sebelum hadapi lawan. Walaupun usaha baginda ini mendapat respon yang berbeza dari pelbagai pihak, namun bagi tonggak naturalisasi negara Sergio Aguero, ini bagaikan penghormatan dapat melihat visi dan misi Tunku Ismail. Menurut Sergio Aguero, sebuah tabik hormat perlu diberikan kepada Tunku Ismail yang tetap bekerja keras demi memberi hasil yang terbaik kepada bola sepak Malaysia melalui kerja di balik tabir. Setinggi-tinggi penghormatan kepada Tunku Ismail yang tidak pernah berhenti bekerja di belakang tabir demi kebaikan bola sepak Malaysia. Semangat visi dan kepimpinan beliau terus mendorong pasukan kebangsaan kita untuk bermimpi lebih besar dan mencapai yang lebih tinggi kata Sergio Aguero dalam satu hantaran di laman media sosial beliau. Sergio Aguero antara watak yang dipanggil bagi memperkuat skuad Harimau Melaya baru-baru ini dalam dua aksi penting kelayakan Piala Asia bertemu Laos yang memihak Malaysia Harimau Melaya bakal meneruskan aksi dalam kempen pusingan akhir kelayakan Piala Asia 2027 menentang Nepal di Stadium Nasional Bukit Jalil pada 18 November depan. FAM tak terbabit palsukan dokumen. Jika ada salah laku, ia harus ditunjukkan kepada individu, peguam. Apakah sebenarnya rayuan yang dikemukakan oleh Persatuan Bola Sepak Malaysia sesulan mereka dikenakan hukuman oleh Persekutuan Bola Sepak Antarabangsa FIFA susulan isu pemalsuan dokumen tujuh pemain berdarah warisan? Badan Indo antarabangsa itu mengenakan denda 18 juta kepada FAM selain penggantungan 12 bulan dan denda RM10,500 kepada Gabriel Palmero, Facundo Garces, Rodrigo Holgado, Imanol Machuca, Joao Figueiredo, Juan Irizabal serta Hector Havel. Menjawab mengenai perkara itu, peguam sukan antarabangsa yang mewakili FAM untuk kes itu, Serge Vitos menjelaskan tujuan rayuan itu adalah untuk menjelaskan bahawa FAM sebagai sebuah institusi tak terbabit langsung dalam perkara ini. Katanya tujuan rayuan ini melibatkan semua pihak dan menunjukkan bahawa tiada sebarang pemalsuan dilakukan oleh pemain dan FAM sebagai organisasi. Oleh itu kesimpulan rayuan ini adalah untuk membatalkan keputusan terdahulu, membebaskan pemain dan FAM daripada sebarang liability serta memohon supaya tanggungjawab FAM selaku institusi dipertimbangkan secara mitigasi. Dalam masa sama, Serge turut menjelaskan dalam rayuan itu, FAM tidak menafikan bahawa terdapat dokumen yang menjadi pertikaian, di mana dokumen ini mematuhi dokumentasi Jabatan Pendaftaran Negara, tetapi ia tidak sama dengan sijil kelahiran asal yang dikeluarkan oleh pihak berkuasa asing sebelum ini. Maka wujud perbezaan antara sijil kelahiran daripada pihak berkuasa asing dan dokumen JPN jadi inilah sebabnya mengapa perlu ada penjelasan dalam rayuan itu dan perlu difahami melalui siasatan bagaimana dokumen pertengahan ini sudah disediakan. Seperti yang saya katakan sebelum ini, terdapat percanggahan antara dua sijil kelahiran di mana satu dari luar negara dan satu lagi dari negara berdaulat Malaysia. Jadi apa yang perlu difahami ialah saya faham jika jawatan kuasa siasatan dalam FAM ingin menyiasat dan memahami apa sebenarnya yang berlaku antara kedua-dua dokumen tersebut. Setelah itu mungkin terpulang kepada FIFA untuk membuat keputusan.